mata rendah kan malu ni, okay? Candi mana palle hai no? Palle hai no? Gahabang, gahabang, gahabang utar tisra gahabang, mana malu dia? Hah, apa nama? Sukri kau beli ni dia. Baru dah kura, super kura dia ni. Kek kari ini parang. Dan baik waktu itu mana ini siapa? Thank you.